Sarakam. Okay, okay. Kamba, alala. Dengar ada ais hambal kio, isan aku ya piknik. Dengar pun ada ais hambal kio, isan guru pak. Kamor. Dengar ada ais. Ais cream susu. Oh, ais ada tak kudo, ais ni. Ais sudah nak. Papa, papa. Ice cream, ice. Nampak yang dah cak lolo. Oh, hey. Oh, oh. Ice cream sih nak hancawa. Aduh, ada. Zgar ada ice anjir coba. Oh, ini yang buat among nai school ting sangui je. Mizer kelang langat sangui je. Tuh, ini lagi, ini lagi. Ice lah, ini lagi. Ayah, itu mesti ada. Ayah, ini lontong. Cepat jemput. Yeah, it's a good day. It's a good day. Yeah, good day. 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 Ayo kita lihat jangan siapa yang sahaja dia. Maida sini tu. Esalah, mau macam ni lah. Ini macam ni. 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 Tak nak, jualan macam mana sih? Helgam dengan tercinta. Ah, gua suka sih lah deh. Mai kat sini macam mana? Eh, kita yang ni macam tu. Mai kat sini macam siapa? Ma, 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 ma. Ibu tangguh. Jangan macam tu.